Liga Bola Sepak Malaysia MFL akan melakukan perubahan waktu sepak bola perlawanan Liga Malaysia 2023 yang akan berlangsung seawal pukul 4.30 petang. Menurut Ketua Pegawai Eksekutifnya, Stuart Ramalingam, pengenalan waktu sepak bola itu membolehkan pasukan meneroka peluang, demografi dan kumpulan peminat baharu dengan pelaksanaan waktu sepak bola yang lebih awal. Beliau turut memaklumkan sebahagian perlawanan Liga M 2023 akan bermula seawal antara pukul 4.30 hingga 4.45 petang bagi Sabah dan Sarawak serta antara pukul 5.15 petang hingga 5.30 petang bagi pasukan berpangkalan di Semenanjung. I would like to announce today that we will be introducing a new kick-off time, 5.30 or 5.15 mengikut waktu maghrib di peringkat West Malaysia atau Semenanjung dan East Malaysia pada pukul 4.30 dan 4.45. Jelas beliau, dua waktu sepak mula sedia ada iaitu pukul 8.15 malam dan 9 malam bagi Semenanjung serta pukul 7.30 dan 8.15 malam bagi Sabah dan Sarawak dikekalkan. Bagaimanapun, pada bulan Ramadan, perlawanan akan bermula pada pukul 10 malam dan 9.15 malam masing-masing bagi Semenanjung serta Sabah dan Sarawak.